Jantung berubah bang. Berubah Jantung berubah untuk terus hidup bang. Ini pun 4,000 kot sekarang. Okey, Assalamualaikum, salam sejahtera semua. So hari ni kita berada dekat Dasuki Body Kit. Kita dah review dia punya kedai. Kita request juga nak review dia punya Mazda RX-8. Yang ini special sikit. Owner kata special. Jadi kita nak tahulah apa yang specialnya dekat kereta ni. Boleh bang, kita cerita sikit pasal kereta ni? Boleh insyaAllah. Saya cuba. Sebelum tu abang introduce nama abang dengan dari mana bang? Okey, saya Dasuki, dari Dasuki Body Kit. Yes. Okey. So maknanya ini kereta sendiri bang? Ni kereta sendiri. Kereta sendiri. Ini kereta sendiri ya. Dah berapa lama pakai bang Mazda? Saya pakai masuk tahun ni yang ke 12 tahun. 12 tahun? 12 tahun. Recon lah time tu. Ya. Kenapa bang ambil Mazda RX-8 dulu? Dulu ni cantik ni. Ini cantik. Ini cantik. Wife pun kata boleh beli. Okey, kita belilah. Memang cantik. Ini memang cantik lah. Tak tahu nak cakap macam mana. Cutting dia memang cantik lah. Cutting dia memang cantik. Kira sampai sekarang pun dia punya design pun still modern lagi lah. So kereta ni dah lama pakai. Kita nak tengok tu modifikasi dah buat boleh bang? Boleh. Okay. So yang ini pun sama ke body kit semua buat kat kedai bang? Okey, body kit semua buat kat sini. Dari bumper depan, side skirt, spoiler, diffuser belakang semua buat kat sini lah. Bonnet, semua buat kat sini. Cuma yang tak buat kat sini, isi dalam dia je. Oh, jantung dia? Jantung dia je kita tak buat kat sini. Jantung berubah ke bang? Jantung berubah bang. Berubah Jantung berubah untuk terus hidup bang. Okey, tak apa, nanti kita tanya lagi. Okey, alright. Dia punya bumper ni bang? Okey, ni bumper Mazda Speed. So maknanya owner RX-8 nak pakai body bumper ni boleh lah order kat sini? Boleh. Memang ada bumper ni. Sebab Mazda Speed ni kira dia punya design dia tak heavy sangat betul. Ya, ada soft sikit. Bonnet ni bonnet apa? Bonnet ni bonnet fiber. Cutting apa ni bang? Vertex. So kalau dekat abang punya kedai, yang Mazda RX-8 ni ada berapa banyak jenis pula bang? Dia punya body kit? Banyak. Saya ingat ada dekat 7 kot, 7 design ke? 7 design? 7 design, ya. So diorang boleh pilih bang? Boleh pilih ya. Buat bonnet pun kita ada dua design. 2 design Bonnet ada 2 design. So kita tengok bahagian lain. Side skirt. Mazda Speed. Okey. Lepas tu Ganador. Ganador ni dah tak boleh dapat dah. Original RX-8 punya. Maksudnya aftermarket dia Ganador lah. Okey. Kita buka yang asal, kita masuk yang ini pun 4,000 kot sekarang. So dari segi belakang bumper mungkin tukar? Belakang standard, bumper standard. Yang ni kita pakai RE nya. Okey. Diffuser kita pakai custom nya. Untuk belah angin lah. So macam diffuser apa semua ni kat sini memang ada bang kan? Ada. Tak masalah tu lah. Boleh design. Ikutlah tengok macam mana nak tambah. Macam mana? Tengok sabit nak tak kat mana sabit ke apa kan. Boleh. Okay. Sama dengan spoiler dia. Nak besar lagi pun boleh. Nak kecil lagi pun boleh. Nak rendah boleh, nak tinggi boleh? Boleh. Semua pun boleh. Semua pun boleh. Ya. Material pun sama juga. Dia fiber lampu standard. Lampu standard dia. Standard. Exhaust strap pipe, lain tak ada apa dah. Exhaust strap pipe. Brake dia memang original dia? Original dia. Saya cuma pakai yang 600 darjah Celsius je, dia punya brake pad. Dia punya brake pad lah? Ya. Itu pun dah memadai dah. So dalaman bang kita, sebelum kita tengok engine bang, kita tengok dalam. Dalaman dia standard bang. Dalam standard bang? Ya, standard. Kita lama bang. Orang suka adalah suicide door ni kan? Ya, betul. Pintu almari ni lah. Pintu almari. Dalam dia standard je. Okey. Ada lain tak ada apa. Masih mengekalkan original lah bang? Ya, betul. Original. Selesa lah, selesa. Ya. Yang hardcore dia adalah dalam dia bang? Jantung dalam. Ya. Kenapa bang? Rotary tak best ke? Ya. Cerita sikit bang, kenapa rotary bang? Saya suka SR. Rotary tu adakah dia susah nak jaga? Mungkin rezeki tu dapat kat saya kurang cantik agaknya. Saya cuba untuk bertahan tapi saya gagal. Tak nak ada rotary? Tak nak rotary, masuk SR20. SR20 bang? Ya. Boleh kita tengok bang? Boleh. Dari segi power bang, power ni macam mana? Untuk body ni dengan SR20? Okey. Power okey, kita custom dengan ratio. Alright. So dia kena jalan 2 ECU lah. Satu ECU untuk engine, satu ECU untuk dalaman. So maknanya dari segi macam meter apa semua bang? Saya punya semua function. Masih RX-8 balik? Masih berfungsi seperti biasa. So kalau wajam ada error dia akan pop up lah? Ya, dia akan keluar.
Betul. Kenapa SR bang? Kenapa tak enjin lain? Sebenarnya sebelum beli RS8 saya pecinta Nissan. So bila dah beli RS8 so saya tukarlah dia kepada enjin Nissan. Nasib baik tak masuk RB bang eh? Okey. Nasib baik tak masuk RB. Sebab kalau RB dia sampai ke depan. Okay. Sampai ke depan. Ada yang masuk 1J pun sampai ke depan. So dia akan kena modifikasi tu lebih ekstrim sikit lah. Okay. Ya. Lebih banyak. Ya. So kalau yalah kita tahu sebab enjin rotary lain, Ya. enjin SR lain. Betul. Jadi macam mana nak pasang dia ni bang? Nak kena custom ke apa benda ke? Banyak benda kena tukar. Banyak. Daripada segi kedudukan steering rack, lepas tu bila enjin ni dah panjang ke depan, white balance kena buat balik apa semua untuk dapat dia sedap lah. Tapi kalau kos dia nak tukar tu mahal tak bang? Kos dia agak-agak mahal juga. Agak mahal juga. Kalau dulu saya habis dekat 50 je. 50? 50. Untuk bahagian mechanical ni je? Ya, untuk siapkan dia sampai sempurna. So maknanya ada R&D dah maknanya? Ya, betul. Test ni tak jadi, test ni? Ya, sebab tak ramai yang boleh buat macam ni. Proses R&D tu yang jadi kos tu tinggi. Kalau kat Malaysia, RS8 yang pakai enjin lain? Ada? Ada. Dia pakai enjin apa? 1J ada, 2J ada, SR pun ada. Kebanyakan itu je lah. Tapi yang saya baru jumpa SR baru 2 biji. Okey. 1J dengan 2J agak banyak juga. Dari segi dia punya kerisauan bang bawa kereta bang, lepas dah tukar ni tak ada lah? Tak ada risau. Tak ada risau. Minyak jimat, boleh jalan jauh. Start jalan terus. Kalau kata parking 6 bulan, pasang balik bateri, jalan terus. Okey. Tak ada masalah. So kereta ni pun layan drift abang? Adalah sikit-sikit. Okey. Ada sikit-sikit. Sebab nak drift kita satu. Kereta lain. So apa nasihat abang bang kalau adalah kawan-kawan, sebab kita tahu harga RS8 ni harga dia mampu milik. Kalau kita dengar sekarang kan. Ya. So abang punya nasihat lah bang untuk kawan-kawan yang nak belajar nak pakai. Okey, untuk kawan yang rasa nak pakai, pastikan beli kereta dalam keadaan yang betul-betul cun. Takut tak terlarat nak bela sampai jadi cun nanti. Okey. Benda yang nak dijaga tu yang paling kritikal apa bang? Enjin lah. Enjin. Enjin. Sangat manja ke atau? Mungkin rezeki dapat kat saya tu dia tengah manja kot. So saya tak ada jodoh lama dengan dia. Okey. So maknanya kalau diorang pakai, diorang kena sayang lebih lah. Sayang lebih. Masa beli tu pun dah kena betul-betul check supaya korang punya perjalanan tu lancar. Okey. Mazda RS8 ni ada ke spesialis yang abang kenal ke? Ada. Memang buat enjin? Buat dia saja ada. Ada. Kalau ada yang rasa nak main enjin rotary, RS8, lepas tu kalau nak dapatkan nombor phone untuk workshop yang buat tu, bolehlah PM saya nanti. Okey. Nanti saya bagikan suggestion untuk 2-3 tempat. Nanti korang pilih lah korang nak pergi belah mana. Boleh, tak ada masalah. Sebab saya pernah naik kereta ni yang dah buat apa semua kan. Kereta ni memang sedap time corner bang. Ya. Saya pun tak tahu tapi dia memang sangat-sangat rendah, sangat-sangat short. Sedap, betul. Ya, dia betul-betul. Corner dia memang sedap. Corner dia memang sedap. Lepas tu dia comfort kan? Ya. Tapi bila saya dah tukar enjin besar, wing tu kena ada lah. Untuk dekat corner tu lagi sedap. Okay. Kalau tak dia geli je kat corner. Berapa bang power kereta ni bang? Horsepower dia lepas buat siap, custom turbo 330, top 45. So apa lagi bang plan nak buat kat kereta ni bang? Kereta ni saya dah ada tak ada nak plan dah, cuma nanti kita akan buat cat balik lah. Lepas tu macam biasalah parking balik. Alright gang, so ini adalah salah satu kereta Mazda RS8 yang dah ditukar jantungnya, okey. Ya. Dan banyak lagi kereta-kereta yang JDM yang tukar-tukar jantung bang kan. Ya. So tapi kalau korang mencari body kit, boleh datang dekat sini terus. Ya. Dasuki Body Kit. Dasuki Body Kit. Okey, terima kasih bang. Okey. Alright. Thank you, terima kasih. Ni boleh bawa jalan duduk sebelah ke? Boleh. Boleh? Boleh. Nak try duduk sebelah boleh. Kita boleh try. Kita naik Ulu Yam dulu boleh. Dia lalan dekat ni. Mana kita bang? Genting bang? Genting bang, naik kita pakai kat sini je. Dari segi dalaman dia, comfort dia
dia memang best bang. Ini Dia suspension memang pakai best. apa? Adjustable. Adjustable. Jadi lama dah ni adjustable. Dia walaupun dah pakai adjustable, depan 12K, yang saya ingat lah belakang 10K, dia tetap comfort juga. Betul. Dia tak rasa melompat-lompat Ya, betul lah. Lantun-lantun kan. Gearbox dia bang? Okay, gearbox pakai SR20, SL belakang pakai RX8 punya. Okey. Sebab asalnya memang kereta dah tarik belakang, jadi Betul. So dia kacuk kat tengah-tengah je. abang pakai engine rotary tu sekejap je lah bang. Sekejap je. Saya pakai 2 sekejap. tahun? 2 tahun? 2 tahun. 2 tahun je saya pakai. Oi, nampak sangat marah itu bang. 2 tahun je. Dia tak seperti yang kita sangka. Dia lain pula jadi dia. Lepas tu dah masuk SR ni, dah 10 tahun, tak ada major problem ke apa ke? Tak ada. Biasa kalau SR ni kita main drift biasa tangkap on-road dah. Tu benda yang kita kena lalui lah. Tapi tu tak ada apalah, tu biasa je lah. Tu common lah. Common dia. Sebab semua orang pun sedia maklum benda tu. Sedap abang. Tapi betul lah, kereta ni dia memang sedap lah yang corner. Ya. The corner dia memang terbaik lah orang Memang cakap. terbaik. Corner Memang dia kita tak terbaik. nafikan RS8 ni dia punya, kita tahu center of gravity dia memang best lah. Mancun, betul. Mancun lah. So lepas kita, sebab tu masa masuk, sebab kebetulan saya memang minat Nissan. So Nissan memang ada SR, enjin tu kecil kan. So bila kita masuk enjin kecil ni, white balance tu dia tak perlu buat banyak. Okey. So kalau kita masuk 1J, 2J, dia dah pergi, enjin tu dah pergi ke depan. Itu yang ada bila kereta drift, dia masuk 1J atau 2J atau RB, dia akan masukkan enjin tu ke dalam Ke dalam sikit lah. nak dapat dia punya balance dia tu. Kadang nak kena alter pula firewall kita kan. Betul, kena alter firewall. So untuk kereta atas on the road tak sesuai lah macam tu kan. So memang dari dulu pun memang minat Nissan. Bagus. Okay kan. So terima kasih banyak-banyak bang. Alright, terima kasih Mantap bang kereta dia bang. terima kasih kepada Abang Aulia, Galeri Kereta. Terima kasih banyak. Mana yang baik tu datang daripada Allah Ta'ala, yang kurang tu daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum. Okay. Ngam.